tak rasa geram bila kereta anda penuh dengan habuk dan sisa kotoran? Nampak tak selesa langsung? Jangan risau lagi. Ini ialah penyedut hampa gas tanpa wayar. Inilah yang anda cari. Sangat ringan dan mudah digunakan. Boleh dilipat dan disimpan di mana sahaja yang anda mahu. Daya sedutan sehingga 4,500 PA. Membersihkan setiap sudut dengan mudah. Sesuai untuk kegunaan rumah, kereta dan pejabat. Tidak perlu risau tentang kawasan sukar dicapai. Dilengkapi aksesori khas untuk membantu anda membersihkan setiap sudut kecil. Bukan sahaja hebat dalam menyedut, tetapi juga berfungsi dengan baik untuk meniup habuk dan kotoran. Serbaguna dan sesuai untuk pelbagai keperluan. Cuba sendiri dan alami keberkesanannya. Link produk rasmi ada di bawah. Mi.